sebelah saya ini bukanlah kenderaan biasa. Ia merupakan bank bergerak, iaitu sebuah kenderaan yang telah diubah suai bagi membolehkan urusan perkhidmatan perbankan. Dan perkhidmatan yang disediakan Bank Simpanan Nasional BSN ini begitu menyeluruh dan begitu lengkap, ia digelar Cawangan Bank Bergerak atau CBB. Beroperasi di Pahang, Sabah dan bermula di Sarawak pada 2021, ia merupakan inisiatif BSN untuk memastikan inklusiviti kewangan yang menyeluruh bagi penduduk di kawasan luar bandar. Antara kesukaran yang sering dihadapi adalah perjalanan yang jauh ke bandar serta kos pengangkutan yang tinggi. CBB akan memudahkan urusan perbankan untuk komuniti tempatan dengan membawa bank terus kepada mereka. Dengan adanya bank bergerak, penduduk luar bandar kini dapat menyimpan wang, membuat pengeluaran dan menerima nasihat kewangan tanpa perlu mengembara jauh. Antara perkhidmatan yang disediakan oleh CBB BSN ialah pengeluaran tunai melalui mesin teller automatik ATM, pembayaran bil-bil utility, simpanan tunai, pembukaan akaun kad debit serta BSN Sijil Simpanan Premium atau SSP. Cawangan Bank Bergerak BSN telah beroperasi di kawasan pedalaman Bintulu meliputi kawasan Sungai Asap, Tatau dan Sebau. Sementara itu di Sarike pula, ia meliputi daerah Kabong dan Pakan, manakala di Miri melibatkan daerah Beluru, Sibuti dan juga Batu Nia. Untuk rekod, sejak Julai 2021, inisiatif ini telah memberi impak yang besar terhadap masyarakat pedalaman di Sarawak dengan 700 pembukaan akaun baru serta jumlah transaksi 66,599 dengan nilai transaksi 18.6 juta ringgit sekat Disember 2023. Ada yang keluar duit, ada simpan duit juga tuh. Mungkin bayar bil itu air ke api ke itu dua-dua itu lah yang penting. Seminggu sekali pun okey lah. Sebab kan di situ dapat juga ngambil apa beli kredit, bayar api air, jadi si naik ke atas lagi. Gembira macam sudah ada dekat sini, tidak payah pergi Bintulu, pergi mana-mana bandar lah. Saya ada senang hati lah, tidak jauh. Mau ada bank, mau setiap hari empat lah, mau sampai sini. Saya rasa gembira lah. Dengan adanya perkhidmatan ini, ia akan memainkan peranan penting dalam memperkasakan ekonomi tempatan dan meningkatkan literasi kewangan. Dengan adanya cawangan bank bergerak atau CBB BSN, setiap rakyat Malaysia kini mempunyai akses perkhidmatan perbankan tak kira di mana juga, terutamanya di luar bandar. BSN berbesar hati dapat menjadi pemudah cara untuk seluruh rakyat Malaysia menikmati perbankan melalui CBB BSN. Di Sarawak, CBB BSN beroperasi pada hari Selasa hingga Khamis setiap minggu di kawasan terpilih iaitu di Miri, Sarike, Bintulu dan Seri Aman. Dengan adanya cawangan Bank Bergerak BSN, rakyat Sarawak khususnya penduduk di luar bandar boleh mengakses dan menggunakan perkhidmatan perbankan dengan mudah dan selamat.